Penembusan jalur lebar di kawasan pedalaman masih berada di tahap yang tidak memuaskan. Justru syarikat telekomunikasi digesa mengambil tindakan segera bagi mengatasi aduan dikemukakan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Sindio mengakui wujud masalah capaian internet di kawasan pinggir dan luar bandar. Perkara itu dapat dilihat menerusi peningkatan jumlah aduan pengguna. Justru kerajaan menerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia mengarahkan syarikat telekomunikasi mengambil tindakan segera. Ya, kita memang melihat kepada semua aspek. Kita ada aduan-aduan yang datang berkenaan dengan perkhidmatan luar bandar, pinggir bandar, dalam kawasan bandar pun memang ada masalah yang bangkit. Kepada saya, apa yang penting adalah kita perlu menambah baik sistem dalam mana kita ini menangani masalah ataupun aduan yang dikemukakan. Jadi perkhidmatan ini bukan sekadar kita ini membekalkan perkhidmatan yang murah dan laju, tetapi kita juga perlu pastikan bahawa kita ada satu struktur di mana apabila aduan itu diterima, aduan itu akan dilihat dan diselesaikan masalah itu dalam masa yang ditetapkan. Jadi ini adalah apa yang kita beri penekanan. Masalah penembusan jalur lebar di kawasan luar bandar disuarakan Forum Pengguna Komunikasi dan Multimedia Malaysia CFM. Menurut Sistem Aduan Kualiti Liputan CFM, 390 aduan mengenai kualiti internet di pinggir bandar diterima sehingga Mei tahun ini. Tahun lalu pula, 387 aduan mengenai perkara sama dilaporkan. Gobin menyatakannya selepas merasmikan Pejabat Pos Batangkali di Hulu Selangor.